Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita pada muka surat 281 maknanya dirawat sepanjang zaman. Itu ya. Okey, kata Ibn Katsir di sini rahimahullahu taala, Kaabah dengan bentuk seperti yang dibangunkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam bertahan hingga lama, kita bertambah hingga lama. Kemudian setelah itu direnovasi oleh kaum Quraisy. Namun bergeser dari pondasi-pondasi yang daripada asas ataupun dasar yang telah dibina oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dari arah utara yang berhadapan dengan Syam, tepat seperti Kaabah saat ini. Disebutkan dalam kitab Sahihain daripada hadis Malik dari Ibnu Syihab dari Salim bahawa Abdullah bin Muhammad bin Abu Bakar mengabarkan daripada Ibnu Umar daripada Aisyah radhiyallahu anhum, Rasulullah SAW menyampaikan, tidaklah tidakkah engkau tahu bahawa saat memperbaiki Kaabah kaumku menggesernya, menggeraknya dari posisi pondasi-pondasi Ibrahim, berubah sikit daripada tapak asal Nabi Ibrahim alaihissalam. Aku kemudian berkata, wahai Rasulullah, apakah engkau tidak mengembalikan Kaabah tepat di atas pondasi-pondasi Ibrahim, iaitu asas-asas Ibrahim? Beliau kemudian mengatakan, andai saja kaummu belum lama meninggalkan kekafiran, kan? Tentu aku lakukan itu. Riwayat lain menyebutkan, andai saja kaummu belum lama meninggalkan kejahilian atau belum beliau menyebut kekafiran, tentu aku gunakan harta simpanan Kaabah di jalan. Tentu aku jadikan pintunya menyentuh tanah dan tentu aku masukkan Hajar Aswad ke dalamnya. Abdullah bin Zubair pada masa kekuasaannya membangun Kaabah tepat seperti yang diisyaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai yang disampaikan bibinya, mak saudara dia itu Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Namun Sa'id bin Zubair dibunuh oleh Hajjaj pada tahun 93 Hijriyah. Hajjaj mengirim surat kepada Abdul Malik bin Marwan. Khalifah saat itu mereka kemudian menduga bahawa Ibn Zubair melakukan hal itu sesuai keinginannya sendiri. Abdul Malik bin Marwan kemudian memerintahkan agar Kaabah dibangun kembali seperti sedia kala. Mereka meruntuhkan tembok yang menghadap ke arah Syam, mengeluarkan Hajar Aswad dari dalamnya. Setelah itu mereka tutup tembok tersebut dan mereka penuhi bahagian dalam Kaabah dengan batu. Pintu sebelah timur ditinggikan, sementara bahagian barat ditutup secara total seperti yang terlihat saat ini. Namun setelah mengetahui Ibn Zubair melakukan hal tersebut berdasarkan pemberitahuan Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, mereka menyesal atas tindakan yang mereka telah lakukan. Andai saja mereka membiarkan Kaabah seperti bentuk yang dibangun Ibn Zubair. Selanjutnya pada era Al-Mahdi bin Mansur, dia meminta saran kepada Imam Malik bin Anas untuk mengembalikan Kaabah sesuai bentuk bangunan Ibn Zubair. Lalu Imam Malik mengatakan, aku khawatir jika Kaabah dijadikan bahan permainan para raja. Maksudnya setiap kali raja berganti, Kaabah diubah lagi sesuai bentuk yang diinginkan si raja. Akhirnya bentuk Kaabah tetap bertahan seperti itu hingga ke saat ini, sampailah ke hari kita ni lah. Ni saat ni saat yang ditulis oleh Ibnu Katsir rahimahullah pada kurun yang ke-8 Hijriyah, dan saat kita ni lah kurun yang ke-15 Hijriyah. Dan jadi berlaku itulah dalam sejarah kan, perubahan binaan Kaabah. Qadarallahu ma syaa fa'al. Itulah dia takdir yang Allah Ta'ala telah tentukan dan tetapkan. Jadi kalau tidak Khalifah Al-Mansur, Al-Mahdi bin Mansur tadi, maknanya dia bagi saranan kepada Imam Malik. Kalau Imam Malik kata okey, maknanya dia akan berubah lah.
akan berubah menjadi seperti mana Kaabah yang dibina oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Akan tetapi maknanya kan sudah menjadi ketetapan Allah Ta'ala hingga ke hari ini. Begitu keadaan Kaabah itu, maknanya Baitullah itu rumah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah keadaannya sampai kepada hari kita dan sampailah kepada apa yang Allah Ta'ala kehendaki akan datang. Kita tak tahu macam mana kan. Allah Ta'ala a'lamu. Baik. Itu apa yang kita tahu penjelasan yang telah dijelaskan kepada kita tentang pembinaan Kaabah sejak zaman Nabi Ibrahim alaihissalam sampailah kepada zaman apa nama pemerintah Bani Abbasiyah, ya. Itu Bani Umayyah sampai zaman Abbasiyah. Dia minta tanya macam mana, maka Imam Malik kata dibiarkan keadaan macam itulah. Baik, kita lihat di sini pasal yang ke-9, puja Allah untuk Rasul hamba dan kekasihnya iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Okey, kita lihat di sini dalam surah Al-Baqarah ayat 124. Ya Allah kata, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahunna. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji oleh Tuhannya, ya, dengan beberapa kalimat. Lalu dia melaksanakannya dengan sempurna. Dan Allah berfirman, sungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh manusia. Dia Ibrahim berkata, dan juga daripada cucuku. Allah berfirman, benar. Tetapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim. Janji Allah Ta'ala untuk orang beriman sajalah dan beramal soleh. Orang kafir, orang fasik, tak ada Allah janji itu kan. Itu maksudnya. Kerana Ibrahim menjalankan tugas-tugas yang besar, ya, tugas-tugas besar yang Allah perintahkan padanya, Allah menjadikannya sebagai pemimpin bagi seluruh umat manusia yang diteladani dan diikuti. Ibrahim memohon kepada Allah agar kepemimpinannya terus menurun pada keturunannya. Allah mengabulkan permintaan Ibrahim dan menyerahkan tali kepimpinan padanya alaihissalam. Namun Allah memberikan pengecualian. Kepimpinan itu tidak akan diraih orang-orang zalim. Dia hanya berlaku secara khusus untuk para ulama yang gigih menyebarkan dan mengamalkan ilmu sahaja di antara keturunannya, seperti yang Allah sampaikan dalam surah Al-Ankabut ayat 27. Tengok surah Al-Ankabut ayat 27. Tengok. Dalam Al-Ankabut ayat 27 Allah kata, kami anugerahkan kepada Ibrahim, Ishaq dan Yaqub, dan kami jadikan kenabian dan kitab kepada keturunannya. Dan kami berikan kepadanya balasannya di dunia dan sungguhnya dia di akhirat termasuk orang yang saleh. Dan dalam surah Al-Ankabut ayat 27. Kemudian selepas tu firman Allah Ta'ala dalam surah Al-An'am ayat 84 sampai 87. Tengok dalam surah Al-An'am 84. Wahabna lahu Ishaq wa Yaqub, dan kami telah anugerahkan Ishaq dan Yaqub kepadanya, kepada masing-masing yang telah kami beri petunjuk. Dan sebelum itu kami telah beri petunjuk kepada Nuh dan kepada sebahagian dari keturunannya Ibrahim, iaitu Dawud. Sebahagian keturunannya keturunan Nabi Ibrahim AS, iaitu Dawud, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun alaihi wassalatu wassalam ala nabiyyina salawatullahi wassalamuhu. Dan demikianlah kami beri balasan kepada orang-orang yang berbuat baik, dan Zakaria dan Yahya, Isa dan Ilyas, semuanya termasuk orang-orang yang saleh, dan Ismail, Ilyasa, Yunus dan Lut, masing-masing kami lebihkan derajatnya di atas umat lain pada masanya, dan kami lebihkan pula derajat sebahagian dari nenek moyang mereka.
keturunan mereka dan saudara-saudara mereka. Kami telah memilih mereka menjadi Nabi dan Rasul. Mereka kami beri petunjuk jalan yang lurus. Kata ganti dalam firman wa min dzurriyyatihi merujuk kepada Ibrahim. Menurut pendapat yang masyhur juga, Lut meski ia keponakannya, maksudnya Nabi Lut ni adalah anak saudara kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Namun secara umum termasuk dalam keturunannya. Inilah alasan yang mendorong kalangan lain menyatakan bahawa kata ganti tersebut merujuk kepada Nabi Nuh. Seperti yang telah kami sampaikan dalam kisah Nuh sebelumnya. Wallahu a'lam. Dan Allah berfirman dalam surah Al-Hadid. Al-Hadid ayat 26. Dalam surah Al-Hadid ayat 20. Nah. Surah nombor 57. Allah berfirman, sungguh kami telah mengutus Nuh dan Ibrahim dan kami berikan kenabian dan kitab yang wahyu kepada keturunan keduanya. Iaitu Al-Hadid, surah 26. Surah Al-Hadid ayat 56, surah 57. Baik, seluruh kitab suci diturunkan kepada keturunan Nabi Ibrahim AS. Semua kitab suci diturunkan kepada Nabi Nuh AS, keturunan Nabi Nabi Ibrahim alaihi salam. Semua kitab yang diturunkan daripada langit untuk para nabi setelah Ibrahim, mereka semua adalah keturunan dan golongan Nabi Ibrahim alaihi salam. Inilah harta terbaik yang tiada tertandingi, tingkatan tinggi yang tiada tersaingi, kerana Ibrahim memiliki dua anak laki-laki kandung yang agung, iaitu Ismail dan Ishaq. Ismail daripada Hajar, kemudian Ishaq daripada Sarah. Selanjutnya, Ishaq memiliki anak bernama Yaqub. Dia adalah Israel, di mana nasab semua cucu-cucunya terhubung padanya. Di antara mereka terdapat banyak sekali nubuat hingga tidak diketahui berapa jumlahnya. So ramai sangat kan? Sehingga Allah sebut dalam surah Ghafir tu, minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus alaika. Ada di antaranya kami sebut kepada engkau dan ada antaranya kami tak sebut kepada engkau. Sudah ramai sangat sehingga kita tak tahu berapa jumlahnya. Hanya mereka yang diberi risalah dan nubuah saja yang diketahui hingga ditutup oleh Isa putra Maryam daripada Bani Israel. Hakikatnya ada lagi ramai lagi kan. Mereka yang dilantik oleh Allah Ta'ala sebagai Nabi kepada kaum mereka. Ismail bapa bangsa Arab. Sementara Ismail adalah cikal bakal bangsa Arab dengan berbagai macam kabilah lah. Ya, bangsa Arab ni banyak sangat kabilah dan macam-macam jenis kabilah. Suku. Seperti yang akan kami jelaskan berikutnya, insya-Allah, di antara keturunan Ismail tidak terdapat seorang nabi pun selain penutup dan pemimpin para nabi secara mutlak. Kebanggaan anak Adam di dunia dan akhirat. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim Al-Qurashi Al-Makki, kemudian Al-Madani. Okay? Nabi kita SAW. Di antara keturunan mulia dan ranting silsilah yang tinggi ini hanya terdapat satu permata indah, mutiara anggun dan biji mata kalung nan mewah. Dialah pemimpin yang dibanggakan oleh seluruh manusia, golongan pertama dan yang kemudian dibuat iri padanya pada hari kiamat. Nah, semua sebenarnya tengok rasa macam cemburu kan pada Nabi SAW. Kelebihan yang Allah berikan kepadanya. Diriwayatkan daripada Rasulullah SAW dalam Sahih Muslim, beliau bersabda, aku akan menempati suatu kedudukan yang diinginkan oleh seluruh manusia, bahkan Ibrahim alaihissalam. Ini dalam riwayat Muslim. Okey. Satu derajat yang tinggi, iaitu apa dia? Maqam al-Mahmud, yang kita baca doa supaya Allah Ta'ala letakkan Nabi SAW di maqam al-Mahmud itu. Doa selepas azan tu kan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati was-salati al-qa'imah. Ati Muhammadin al-wasilata wal-fadilah.
وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Inilah dia al-maqam al-mahmud. Siapa yang baca yang ni kan, setiap lepas azan dia baca doa ni, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati was salatul qa'imah ni sampai maqam al-mahmud tu, maknanya akan halal baginya syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat. Nabi kata halal lahu syafaati yaumil qiyamah. Akan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, halal baginya syafaatku pada hari kiamat. Jadi maknanya kita jangan lepaskan peluang dan kesempatan ni lah bila kita dengar azan kan, baca doa lepas tu. Kita kata bila azan orang lain kita baca macam mana, kita kata macam mana muazzin kata, dan lepas tu kita baca doa ni. Rasulullah SAW menyampaikan pujian besar kepada Ibrahim dalam rangkaian sabda di atas. Sabda Rasulullah SAW di atas menunjukkan Ibrahim adalah manusia terbaik di mata sang pencipta setelah beliau di dunia dan akhirat. Kelak kalau Allah meningkap betisnya. Ya. Imam Al-Bukhari menuturkan Uthman bin Abi Shaybah bercerita kepada kami, Jarir bercerita kepada kami, daripada Mansur, daripada Minhal, daripada Sa'id bin Jubair, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ia menuturkan Rasulullah memberikan doa perlindungan kepada Hasan dan Husain. Beliau juga menuturkan, sungguh ayah kalian berdua Ismail dan Ishaq juga berlindung kepada Allah dengan doa ini. Aku berlindung kepada kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada semua ucapan binatang berbisa dan tatapan mata jahat. Kan? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri kulli syaitani lamah wa min wa min ainin wa min doa itu jangan lupa dah. Kan? Aku berlindung kepada kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada syaitan yang semua syaitan dan daripada semua binatang yang berbisa dan daripada semua tatapan mata yang jahat. Wa min ainin lamah. Para pemilik kitab sunnah meriwayatkan hadis ini daripada Mansur dengan matan yang sama. Boleh lihat pula mukjizat burung ya, mukjizat burung. Tengok. Dan Nabi Ibrahim AS diminta nak tengok kekuasaan Allah Ta'ala, maka Allah suruh dia ambil burung dia kan. Burung bila dicincang burung tadi, maka dipanggil balik. Dipisahkan burung tadi ke tempat yang berasingan, kemudian dipanggil balik macam tu. Ini Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 460. Dan Allah Ta'ala berfirman, dan ingatlah ketika Ibrahim AS berkata, ya Tuhanku, perlihatkanlah kepadaku bagaimana engkau menghidupkan orang mati. Allah berfirman, belum percayakah engkau? Dia Ibrahim menjawab, aku percaya. Tapi agar hatiku tenang, mantap. Dia, ini Allah berfirman, kalau begitu ambillah 4 ekor burung, lalu cincanglah olehmu, kemudian letakkan di atas masing-masing bukit satu bahagian. Kemudian panggillah mereka, nescaya mereka datang kepadamu dengan segera. Ketahuilah bahawa Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Para ahli tafsir menyebut sejumlah sebab yang melatar belakangi permohonan ini yang telah kami sebutkan secara panjang lebar dan tuntas dalam kitab tafsir. Intinya Allah Azza wa Jalla memperkenankan permohonan Ibrahim. Kemudian memerintahnya untuk mengambil 4 ekor burung. Para ahli tafsir berbeza pendapat. Burung apa yang tepatnya? Ada beberapa pendapat dalam hal ini. Adapun jenis burung yang apapun jenis burung yang dimaksud tu intinya maksudnya yang pentingnya intinya tercapailah. Kan? Hasilnya intinya tercapai, maksudnya tercapai. Burung apa pun tak kisahlah. Dia tercapailah maksudnya. Allah kemudian memerintahkan Nabi Ibrahim AS untuk mencincang-cincang daging dan bulu keempat burung itu. Kemudian semuanya dicampur, digaulkan dan dibagi menjadi beberapa bahagian. Setiap bahagian ditempatkan di atas sebuah gunung. Ibrahim melakukan perintah Allah ini. Selain itu Allah memerintahkan Ibrahim untuk memanggil burung-burung tersebut di atas izin Allah.
Kan? Saat Ibrahim memanggil burung-burung itu, setiap bahagian-bahagian kecil burung berterbangan menyatu dengan pasangannya. Begitu juga dengan setiap potong-potongan bulu-bulu yang hingga tubuh setiap burung kembali seperti sedia kala. Ibrahim melihat kuasa zat yang mengatakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah dia. Semua burung tersebut segera datang menghampiri Ibrahim dengan berjalan kaki, kemudian dengan terbang agar terlihat lebih jelas baginya. Menurut salah satu pendapat, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Ibrahim untuk mengambil kepala keempat burung tersebut. Kemudian setiap burung datang. Lalu Ibrahim melemparkan kepala burung tersebut. Tubuh burung tersebut kemudian tersusun menyatu seperti sedia kala. La ilaha illallah. Itu dah keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, bahawa Allah Taala Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Ibrahim AS mengetahui kuasa Allah untuk menghidupkan yang sudah mati secara pasti dan tidak terbantahkan. Ibrahim ingin melihat langsung kuasa tersebut dengan mata kepala sehingga ia bisa menapak lebih tinggi dari tingkatan mengetahui sesuatu secara pasti, menuju tingkatan benar-benar melihat sesuatu. Allah Ta'ala memperkenankan permohonan Ibrahim dan mengabulkan puncak keinginannya alaihissalam. Kemudian tajuk seterusnya, Ibrahim bukan daripada golongan Yahudi ataupun Nasrani. Sebagaimana yang didakwa oleh orang Nasrani, didakwa oleh orang-orang Yahudi, dan tentang Ibrahim adalah daripada kalangan keturunan mereka kan. Maknanya daripada apa dia panggil leluhur mereka. Okay? Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 65 sampai 68. Al-Imran, kita tengok surah Al-Imran 65 65 ayat daripada surah 65. Jadi masing-masing antara Yahudi dan Nasrani mereka mendakwa kan. Mereka adalah daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sehingga di mana yang dibuat sekarang ni dia panggil Bait Abraham, Baitul Abraham. Ini semua kekufuran terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mereka mendakwa bahawa agama itu semua sama. Kan? Kristian ke, Yahudi ke, Islam ke, sama bagi mereka. Ini adalah bentuk kekufuran yang telah dilakukan oleh puak-puak jahil ni kan. Dia buat di mana Qatar tu yang dia buat dekat 3 tempat ibadat tu kan. 3 tu lambang kesamaan. Semuanya daripada Nabi Ibrahim AS. Ini kekufuran puak-puak ni. Kan? Yang ada dalam diri mereka, puak-puak Arab ni kan. Yang hak musyrik, yang hak kufur ni lah, yang jahil ni. Dia buat bait Abraham tu yang dia buat tu. Baik, dalam surah Al-Imran ayat 65. Wahai kitab, mengapa kamu berbantah-bantah tentang Ibrahim alaihissalam? Padahal kitab Taurat dan Injil diturunkan setelah Nabi Ibrahim. Apakah kamu tidak mengerti? Begitulah kamu berbantah-bantahan tentang apa yang kamu ketahui. Tetapi mengapa kamu berbantah-bantahan juga tentang apa yang kamu tidak ketahui? Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Ibrahim bukanlah seorang Yahudi dan bukan pula seorang Nasrani. Tetapi dia adalah seorang yang lurus, Muslim, dan dia tidaklah termasuk orang-orang musyrik. Orang yang paling dekat kepada Ibrahim adalah orang yang mengikutinya. Dan Nabi Muhammad Nabi ini yakni Muhammad SAW dan orang-orang yang beriman. Allah adalah pelindung orang-orang yang beriman. Kemudian kat bawah tu Allah mengingkari para ahli kitab daripada kalangan Yahudi dan Nasrani atas dakwaan masing-masing bahawa Nabi Ibrahim Al-Khalil memeluk agama dan syariat mereka, iaitu syariat Yahudi Nasrani. Allah membebaskan Ibrahim daripada mereka semua, daripada tanggapan mereka, daripada tuduhan mereka. Juga menjelaskan kedunguan dan minim sedikitnya, dangkalnya akal mereka melalui firman-Nya. Padahal Taurat dan Injil turunkan setelah Ibrahim AS. Itu bagaimana mungkin Ibrahim memeluk agama kalian? Kitab kamu turun selepas dia. Sementara syariat yang diberlakukan untuk kalian terpaut tentang waktu yang sangat lama setelah Ibrahim. Kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, apakah kamu tidak mengerti?
Sampai pada firman-Nya, Ibrahim bukanlah seorang Yahudi dan bukan pula seorang Nasrani, tetapi dia adalah seorang yang lurus, Muslim, dan dia tidaklah termasuk orang-orang musyrik. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan Ibrahim memeluk agama yang lurus. Agama yang condong kepada keikhlasan. Menyimpang daripada kebatilan menuju kebenaran. Agama yang berseberangan dengan agama Yahudi, Nasrani dan paganisme. Paganisme ni agama-agama penyembah berhala, pagan. Seperti yang Allah sampaikan, dan orang yang membenci agama Ibrahim hanyalah orang yang memperbodoh dirinya sendiri. Dan sungguh Ibrahim dan sungguh kami telah memilihnya Ibrahim di dunia dan sungguh di akhirat termasuk orang-orang yang saleh. Ingatlah ketika Rabb berfirman kepadanya, Ibrahim, berserahlah diri. Dia menjawab, aku berserah diri kepada Rabb seluruh alam. Okay, ini dalam surah apa ya? Panjang ni. Surah Al-Baqarah ayat 130 141. Kita tengok terjemahan dia. Inilah di rumah ni tadi lah. Okey, dan orang-orang yang membenci Ibrahim, agama Ibrahim, hanyalah orang yang memperbodoh dirinya sendiri dan sungguh kami telah memilihnya Ibrahim di dunia ini. Dan sungguhnya dia di akhirat termasuk orang-orang yang saleh. Ingatlah ketika Rabb berfirman kepadanya, yakni kepada Ibrahim, berserah dirilah. Dia menjawab, aku berserah diri kepada Rabb seluruh alam. Dan Ibrahim mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula Yaqub, wahai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini untukmu. Maka janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Muslim. Apakah kamu menjadi saksi saat maut akan menjemput Yaqub ketika dia berkata kepada anak-anaknya, apa yang kamu sembah tinggalku? Mereka menjawab, kami akan menyembahmu dan Rabb nenek moyangmu iaitu Ibrahim, Ismail dan Ishaq, iaitu Rabb yang Maha Esa, dan kami hanya berserah diri kepadanya. Itulah umat yang telah lalu. Baginya apa yang telah mereka usahakan dan bagimu apa yang telah kamu usahakan. Dan kamu tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang apa yang dahulu mereka kerjakan. Dan mereka jadilah kamu penganut Yahudi atau Nasrani, nescaya kamu mendapat petunjuk. Katakanlah, tidak. Tetapi kami mengikuti agama Ibrahim yang lurus. Dan ia tidak termasuk golongan orang yang mempersekutukan Tuhan. Katakanlah, kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami, kepada apa yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak-anak cucunya. Dan kepada apa yang diberikan kepada Musa dan Isa, serta apa yang diberikan kepada nabi-nabi daripada Rabb mereka. Kami tidak membeza-bezakan seorang pun di antara mereka dan kami berserah diri kepadanya. Maka jika mereka telah beriman, sebagaimana yang kamu imani, sungguh mereka telah mendapat petunjuk. Tetapi, jika mereka berpaling, sungguhnya mereka berada dalam permusuhan denganmu. Maka Allah mencukupkan engkau, Muhammad, terhadap mereka dengan pertolongannya dan dia maha mendengar, maha mengetahui. Tibrah Allah. Tibrah ni mana celupan. Celup. Kan? Salutan. Siapa yang lebih baik salutannya daripada Allah Ta'ala dan kepadanya kami menyembah. Katakanlah Muhammad, apakah kamu hendak berdebat dengan, katakanlah Muhammad SAW kepada perempuan ini, adakah kamu hendak berdebat dengan kami tentang Allah? Padahal dia adalah Rabb kami dan Rabb kamu. Bagi kami amalan kami dan bagi kamu amalan kamu. Dan hanya kepadanya lah kami dengan tulus mengabdikan diri. Ataukah kamu orang-orang Yahudi dan Nasrani berkata bahawa Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak cucunya adalah penganut Yahudi atau Nasrani? Ya. Katakanlah, kamukah yang lebih tahu atau Allah? Ya. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan kesaksian daripada Allah yang ada padanya? Pokok Yahudi ni mereka ni dah tahu dah sebenarnya. Kan dah tahu dah, ulama mereka dah tahu dah tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam, juga ulama-ulama Nasrani, tapi mereka menyembunyikannya. Lalu Allah Taala kata,
Kan? Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan kesaksian dari Allah yang ada padanya. Allah tidak lengah terhadap apa yang kamu kerjakan. Itulah umat yang telah lalu. Baginya apa yang telah mereka usahakan dan bagimu apa yang telah kamu usahakan. Dan kamu tidak akan diminta jawapan tentang apa yang dahulu mereka kerjakan. Allah Azza wa Jalla membersihkan nama Ibrahim Al-Khalil untuk disebut sebagai orang Yahudi atau Nasrani. Allah menjelaskan bahawa Ibrahim adalah orang yang lurus, Muslim dan tidak termasuk orang-orang yang menyekutukannya. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang yang paling dekat kepada Ibrahim adalah orang yang mengikutinya, iaitu orang-orang yang memeluk agamanya di antara para pengikutnya pada masa itu. Juga mereka yang berpegang teguh pada agamanya setelah mereka semua tiada. Dan ini Nabi ini iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Allah mensyariatkan agama yang lurus untuknya. Yang tidak ada agama yang lurus selain daripada agama Islam. Jadi agama Islam ni sejak daripada adalah agama para Nabi. Alaihimussalatu wassalamu ala nabiyyina salawatullahi wassalamuhu. Sama seperti agama yang Allah syariatkan untuk Ibrahim Al-Khalil. Jadi Islam ni adalah Nabi Ibrahim. Agama Nabi Ibrahim juga. Agama semua Nabi. Allah sempurnakan agama Ibrahim untuknya. Memberinya sesuatu yang belum pernah, kan? Allah berikan kepada seorang Nabi dan Rasul pun sebelumnya. Seperti yang Allah sampaikan yang dalam ayat surah Al-An'am yang kita baca tadi, ayat 161, 163. Tak salah kalau kita ulang balik. Al-An'am 161 kan. Surah nombor apa tadi? Surah nombor 6 ya. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. Katakanlah Muhammad SAW, sungguhnya Tuhanku telah memberikan petunjuk kepada jalan yang lurus. Agama yang benar, agama Ibrahim yang lurus. Dia Ibrahim tidak termasuk orang-orang musyrik. Katakanlah ya Muhammad, sungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah, Rabb seluruh alam, tidak ada sekutu baginya, dan demikianlah yang diperintahkan kepada aku, dan aku adalah orang yang pertama-tama berserah diri, yakni Muslim. Sungguh Ibrahim adalah seorang imam yang dijadikan teladan, patuh kepada Allah, dan Hanif. Hanif ni cenderung kepada kebenaran. Dan dia bukanlah termasuk orang-orang musyrik yang mempersekutukan Allah. Dia mensyukuri nikmat-nikmatnya, nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah telah memilihnya dan menunjukinya ke jalan yang lurus, dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia. Ya. Ini dalam surah An-Nahl ayat 120, 121. Ini ayat dia. Maknanya sungguh Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan tauladan, patuh kepada Allah dan Hanif, dan dia bukanlah termasuk orang-orang musyrik yang mempersekutukan Allah. Dia mensyukuri nikmat-nikmatnya, Allah telah memilihnya dan menunjukinya ke jalan yang lurus, dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia, dan sungguhnya di akhirat dia termasuk orang yang saleh. Kemudian kami wahyukan kepadamu, yakni kepada Nabi Muhammad SAW, ikutilah agama Ibrahim yang lurus, dan bukanlah ia termasuk orang-orang yang musyrik. Ya. Baik. Imam Bukhari menuturkan, Ibrahim bin Musa bercerita kepada kami, Hisham bercerita kepada kami daripada Ma'mar, daripada Ayub, dari Ikrimah, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, saat Nabi SAW melihat gambar-gambar di dalam Kaabah, beliau tidak masuk terlebih dahulu sebab beliau memerintahkan ada gambar-gambar tersebut, agar gambar-gambar tersebut dihapuskan. Di mana ada zaman jahiliah buat gambar dalam Kaabah kan. Beliau melihat gambar Ibrahim dan Ismail memegang anak panah untuk mengundi nasib yang direka-reka oleh orang musyrikin. Beliau kemudian mengatakan, semoga Allah melaknat mereka. Demi Allah, keduanya Ibrahim dan Ismail sama sekali tidak pernah mengundi nasib dengan anak panah. Muslim tidak mentakhrij hadis ini, tidak mengeluarkan hadis ini. Matan sebahagian riwayat Imam Bukhari menyebutkan semoga Allah melaknat mereka. Yang Imam Bukhari ini sebut ni matan hadis lah, iaitu Nabi SAW bersabda, semoga Allah melaknat mereka. Mereka tahu bahawa ayah kita iaitu Ibrahim AS sama sekali tidak pernah mengundi nasib dengannya, ini dengan anak panah. Ini itu hadis lah kata Nabi SAW. Kemudian firmannya, seorang imam iaitu teladan, imam yang mendapat petunjuk, menyeru menuju kebaikan dan menjadi panutan dalam kebaikan. Patuh iaitu khusyuk kepada Allah dalam seluruh kondisi dan gerak-gerinya.
Hanif iaitu tulus, ikhlas. Berdasarkan ilmu. Dan dia bukanlah termasuk orang-orang musyrik yang mempersekutukan Allah. Dia mensyukuri nikmat-nikmatnya, iaitu sentiasa bersyukur kepada Rabb dengan seluruh anggota badan, hati, lisan dan amal perbuatan. Allah Subhanahu Wa Taala telah memilihnya, iaitu Allah memilih Nabi Ibrahim alaihissalam untuk dirinya dan ia jadikan Ibrahim sebagai kesayangan. Dan Allah menyatukan kebaikan dunia akhirat untuknya, yakni untuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian kekasih Allah. InsyaAllah nanti maknanya kita akan sambung lagi bacaan tajuk yang seterusnya. Jadi semoga bermanfaat lah, kan? Apa yang kita baca pada pagi ini. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiikum. Ma'assalamah ila liqa'i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.